Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang bersekali lagi menyertai saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan juga bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Seperti biasa, sebelum saya nak start ni, tolong like, subscribe dan share dulu cerita dalam channel Bedah Gusti ini, supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda akan mendapat pemberitahuannya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang yang boleh dikatakan sebagai antara personal favourite saya lah. Tidak lain dan tidak bukan Randy Orton. Apakah cerita yang kita nak bedah tentang Randy Orton ni? Nak tahu? Tunggu selepas ini. Baik, Randy Orton merupakan seorang individu yang dilahirkan sebagai Randall Keith Orton pada 1 April 1980 di Knoxville, Tennessee. Beliau merupakan anak sulung daripada 3 orang adik-beradik dan juga adalah third generation superstar. Datuknya adalah Bob Orton Sr. dan bapaknya adalah Cowboy Bob Orton yang merupakan penggusti yang dikenali di era-era 70-an dan 80-an. Orton telah belajar di Hazelwood Central High School di Florissant, Missouri, di mana ketika di high school, di sekolah tinggi inilah beliau mula menceburkan diri dalam industri gusti, dalam sukan gusti, dan telah pun graduate daripada sekolah ini pada tahun 1998. Selepas habis sekolah, Orton cuba nak menyumbang sesuatu kepada negaranya dengan menyertai pasukan tentera laut Amerika Syarikat. Beliau berjaya menyelesaikan boot campnya, kemudian masuk sekolah of infantry, dan tidak lama kemudian beliau dilantik sebagai squad leader di atas potensi dan kecemerlangannya pada ketika itu. Dan beliau mula terlibat dalam beberapa perlawanan gusti yang dianjurkan oleh keluarganya, dan akhirnya pada tahun 2000 Orton menyertai Mid-Missouri Wrestling Association, di mana bapa je sendiri yang membantu untuk melatihnya. Dan selang setahun kemudian beliau diterima masuk ke Ohio Valley Wrestling yang pada waktu itu merupakan pusat pembangunan bakat bintang-bintang baharu di WWE. Dan ketika inilah beliau bersama-sama mencipta nama bersama dengan 3 lagi bintang yang mencipta kejayaan bersama, iaitu Batista, John Cena dan Brock Lesnar. Orton merupakan juara antara benua kedua paling muda. Pertama adalah Jeff Hardy, dan beliau telah berjaya menggondol kejuaraan antara benua ini di acara Armageddon pada Disember 2003. Pada Ogos 2004, ketika baru berusia 24 tahun, Orton berjaya bergelar juara heavyweight dunia WWE paling muda pada usia 24 tahun apabila berjaya menumpaskan mendiang Chris Benoit di perlawanan kemuncak SummerSlam pada tahun 2004. Dan gerakan penyudah yang dipelopori oleh Orton adalah RKO, yang merupakan akronim kepada Randy's Knockout dan juga namanya sendiri, iaitu Randall Keith Orton. Merupakan sebuah gerakan penyudah yang simple tetapi begitu berbisa dan telah menjadikan Orton beberapa kali sebagai juara dunia. Sepanjang bergusti di WWE sejak tahun 2002 sehingga kini, Orton telah berjaya bergelar juara heavyweight dunia sebanyak 4 kali, juara tag team sekali, juara WWE sebanyak 10 kali, juara antara benua, juara tag team SmackDown, juara Amerika Syarikat, dan menjadikan beliau juara dunia sebanyak 14 kali. Hampir menyamai rekod John Cena dan Ric Flair yang telah bergelar juara sebanyak 16 kali. Di samping itu, beliau juga merupakan pemenang Money in the Bank pada tahun 2013, pemenang Royal Rumble pada 2009 dan 2017, menjadi juara Triple Crown ke-17 dan juga juara Grand Slam ke-10. Tidak dilupakan, Randy Orton merupakan juara heavyweight dunia WWE yang terakhir pada tahun 2013 sebelum kejuaraan itu disatukan dengan kejuaraan WWE pada tahun yang sama. Baik, itu antara cerita-cerita yang memelopori kerjaya Orton sepanjang hampir 2 dekad di dalam industri ini. Dan kini kita nak fokus pula
kepada beberapa cerita yang mungkin kita tidak berapa tahu dan ingin kita bedah bersama pada edisi kali ini. Sebenarnya bapa beliau iaitu Cowboy Bob Orton yang merupakan seorang penggusti masyhur ketika tahun 80-an pernah mencuba untuk menghalang Orton daripada menjadi seorang penggusti. Menurut kata Bob Orton dan isterinya, mereka dah beberapa kali berpesan kepada Orton yang menjadi seorang penggusti ni susah, paksa berjauhan dengan keluarga selama berminggu-minggu, berbulan-bulan, dan berpesan kepada Randy supaya carilah kerja lain. Tetapi di sebalik semua itu, akhirnya Orton mencipta juga kejayaan dan memulakan karirnya di dalam gusti ini sebagai pengadil dalam perlawanan-perlawanan di promotion yang dianjurkan oleh keluarganya. Selepas tamat persekolahan, Orton cuba untuk berbakti kepada negara dengan menyertai United States Marines atau Tentera Laut Amerika. Beliau sempat menghabiskan latihan di boot campnya, kemudian masuk School of Infantry dan jadi squad leader lagi ketika itu kerana prestasinya yang nampak cemerlang dan nampak ada masa depan yang cerah lah dalam Tentera Laut Amerika ini. Tapi pada satu ketika, Orton merasakan aku macam tak cukup keberanian untuk mati demi negara lah, dan menyebabkan dia berusaha untuk keluar daripada US Marine ni. 2 kali Orton missing in action, tak datang berlatih dan ingkar kepada arahan pihak atasannya, dan menyebabkan beliau dikeluarkan daripada Akademi Tentera Laut ini, tapi dengan cara yang dishonorable lah, menyebabkan beliau selama 38 hari telah pun ditahan ataupun dipenjarakan di Camp Pendleton. Dan kerana itulah ketika Orton hendak diberikan watak sebagai The Marines, sequel kepada filem The Marine pada tahun 2008, nama Orton digugurkan pada saat-saat akhir kerana mendapat bantahan daripada pihak US Marine sendiri yang mengatakan Orton ni ada track record yang tidak elok bersama dengan Tentera Laut, dan kerana beliau discharge daripada latihan itulah menyebabkan mereka tidak merasakan Randy layak untuk memegang watak ini dan digantikan oleh The Miz. Dan ketika dalam transition antara Tentera Laut dan juga Gusti ini, Orton pernah bekerja lewat malam, bekerja shift malam di beberapa petrol pump di tempatnya di St. Louis. Di awal-awal kariernya di WWE pada tahun 2002, Orton merupakan seorang yang nampak biasa-biasa je lah berbanding dengan rakannya John Cena dan sebagainya. Tapi tidak lama kemudian beliau menghadapi masalah kecederaan bahu, menyebabkan beliau dikesampingkan selama beberapa bulan untuk menjalani pemulihan. Dan dari situ Orton mula develop dia punya karakter dan peminat mula nampak kemunculan Orton ini, dan akhirnya beliau diterima masuk ke dalam pasukan Evolution yang dianggotai oleh Triple H, Ric Flair dan Batista. Ia sebagai representatif mewakili generasi gusti terdahulu, kini dan akan datang. Sepanjang bergusti di WWE, Orton dikenali sebagai seorang yang tidak mempunyai track record yang agak cantik di belakang tabir, kerana beliau pernah digantung dan menjadi individu pertama yang menerima hukuman wellness policy di WWE pada tahun 2006. Dan pada tahun 2012 pun sama juga, beliau pernah digantung selama 60 hari kerana terlibat dengan pengambilan bahan-bahan terlarang seperti steroid dan sebagainya ke dalam tubuhnya. Dalam dokumentari Ruthless Aggression, selepas berjaya menumpaskan Chris Benoit di acara SummerSlam 2004, WWE cuba menonjolkan watak Orton sebagai seorang penggusti baik. Beliau telah pun di-reject oleh Evolution ketika itu dan menjadi lawan kepada Triple H di acara Unforgiven sebulan kemudian. Dan dalam transisi daripada seorang penggusti jahat kepada baik inilah, Orton cuba ditonjolkan berlainan dengan karakternya yang sebelum itu. Tapi ternyata karakter menonjolkan Orton sebagai watak baik ini tidak berapa menjadi, kerana di dokumentari Ruthless Aggression yang menampilkan Orton, diceritakan bahawa Orton ni banyak main-main di belakang tabir, tidak serius, dan juga walaupun beliau seorang yang face wrestler, tetapi dalam beberapa pertemuan dengan peminat dan sebagainya, beliau memang berkelakuan yang tidak berapa menyenangkan lah di mata pihak pengurusan. Dan Orton juga cuba membawa masuk rakannya Mark Jindrak ke dalam pasukan Evolution ketika Batista pada satu ketika terpaksa berehat akibat kecederaan, dan Evolution cuba nak mencari seorang bintang baru untuk menggantikan tempat Batista itu. Dan Orton lah melobi untuk membawa masuk rakan baiknya Mark Jindrak.
dan ketika itu mereka sempat juga lah buat satu video promo dan sebagainya, tetapi malangnya mereka ni bila dah berkawan baik, dah berdua ni tak serius di dalam shooting tersebut, main-main dan sebagainya. Jadi Triple H dan Ric Flair kata tak boleh masuk margin track ni, dan akhirnya Randy Orton terpaksa menerima hakikat bahawa kawannya itu tidak layak dan tidak boleh menggantikan tempat Batista. Orton juga ada masalah anger management. Macam kita lihat di TV tu, beliau ni cepat panas baran dan juga suka mengenakan individu-individu yang tidak disukainya. Seorang bekas diva WWE iaitu Rochelle Lowen pernah bercerita tentang pertama kali menyaksikan Orton, berjumpa dengan Orton di belakang tabir, dan Orton telah pun meletakkan najis di beg Rochelle Lowen ini sebagai tanda perkenalan, dan ia juga merupakan satu indikator yang menyatakan Orton ni tak suka dengan orang-orang Kanada. Dan karakter Orton ini memang menjadilah di mana dalam beberapa siri pertemuan, bukan sahaja di atas pentas WWE, tetapi dalam sesi-sesi interview atau temu ramah bersama dengan pengacara TV dan sebagainya, Orton pernah membuatkan rasa tidak selesa kepada mereka yang menemu ramahnya kerana aksinya dan juga gayanya yang seakan cuba mengancam pengacara-pengacara yang menemu ramahnya. Ini bagi nak menonjolkan sisi jahat seorang Randy Orton ini. Dan geramnya penonton kepada Orton ini menyebabkan di satu acara WWE Live pada tahun 2013 di Afrika Selatan, Orton telah pun di low blow oleh seorang peminat di atas gelanggang WWE, yang menyebabkan peminat tersebut yang katanya merupakan seorang local wrestler telah pun didenda, dipenjara dan diharamkan daripada menyertai ataupun masuk ke mana-mana acara WWE selepas itu. Yalah, tengok muka Orton ni memang naturally gifted a heel wrestler, seorang yang memang nampak muka jahatnya itu, walaupun beliau seorang yang baik, tetapi gayanya itu memang cocok untuk seorang penggusti heel, dan boleh dikatakan Orton sebagai penggusti paling jahat yang paling menonjol lah di era-era moden ini. Berbeza dengan rakan-rakannya yang lain seperti Cena dan Batista yang telah pun melakukan hijrah kepada industri lain, iaitu industri Hollywood, Orton masih kekal lagi bersama WWE dan menjadi antara mereka yang masih setia lah beraksi di WWE saban minggu, walaupun beliau boleh dikategorikan sebagai penggusti veteran pada waktu ini. Walaupun Orton mempunyai pelbagai masalah seperti terlibat dengan steroid dan sebagainya, tetapi WWE masih lagi meletakkan harapan kepada Orton, dan kini Orton masih lagi menjadi salah seorang daripada main eventer di WWE kerana aksinya dan persembahan yang ditunjukkan itu memang sangat cantik. RKO merupakan salah satu daripada gerakan penyudah yang paling diingati oleh para peminat gusti di seluruh dunia, sehingga menjadi modal meme, menjadi lawak jenaka dan troll di internet. Jadi itu dia cerita tentang Randy Orton yang boleh kita kongsikan dan bedah pada kali ini. Kita harapkan Orton akan terus menjadi inspirasi kepada bintang-bintang muda dan memberikan yang terbaik dalam usaha membawa nama WWE ke peringkat seterusnya. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Kita akan berjumpa lagi pada edisi Bedah Gusti akan datang untuk membedah penggusti yang lain pula. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.